Betul ke kata-kata ini kerosakan berlaku bila generasi yang kemudian mencela generasi yang dahulu? Betul. Itu hadis Nabi. Okey. Ha. Ada dalam kitab-kitab hadis. Neh. Ha. Yang ini jangan kita mencela orang yang dahulu. Kan orang dahulu itu dia lebih dekat dengan Nabi. Tak kan Nabi kata sebaik-baik zaman-zaman aku. Tak khairul qarni. Sebaik-baik kurun aku. Kemudian kurun yang selepas aku. Kurun maknanya 100 tahun. Kemudian 100 tahun yang selepas aku. Tak. Jadi empat orang imam mazhab adalah 200 tahun selepas Nabi. Termasuk dalam kurun yang Nabi kata yang terbaik. Lepas daripada itu Nabi kata seperti abuk. Faham lagi? Jadi kita ni kurun abuk saja. Nampak? Ha, kurun abuk saja. Nak banding dengan ulama-ulama dulu. Allahu Rabbi. Imam Syafi'i hafal kitab Imam Malik 3 hari. Semua hadis 1600 hadis. Tak, neh. Imam Syafi'i memberi fatwa ketika umur 15 tahun. Dibenarkan keluar fatwa oleh Imam Malik di Madinah. Nampak? Ha. Bukan barang-barang lah. Dunia ikut dia. Nampak? Neh. Dunia ikut dia. Tok guru dia Imam Maliki, anak murid dia Imam Hambali. Dia bukan ustaz ikut, ulama-ulama besar ikut dia. Nah. Ha. Ulama-ulama hadis paling banyak, paling ramai ialah bermazhab Syafi'i. Ramai ulama hadis bermazhab Hanafi. Paling ramai ulama hadis mazhab Syafi'i. Nah, di mereka ulama hadis apa 100,000 hadis, tapi kalau di segi syariat mengikut pandangan mazhab Syafi'i. Kenapa? Kerana kelebihan. Nampak? Sehingga kan ada satu hadis dalam kitab Musnad Imam Ahmad bin Hanbal. Hadisnya berbunyi alimu Quraisyin yam la utiba qal ardi ilma. Seorang alim bahasa Quraisy, ilmunya akan penuh segala bumi. Kata Imam Ahmad bin Hanbal, aku tafsirkan hadis ini kepada guruku Imam Syafi'i. Kerana dalam 4 orang imam, Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Syafi'i, Imam Hanbali, Imam Syafi'i saja Quraisy, keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ni berbunyi, ada seorang keturunan Nabi, ilmunya nanti sepenuh bumi. Nampak? Siapa dia kah? PhD lah ni. Kan? Kita, oh jauh kita. Faham? Imam Syafi'i. Siapa kata? Imam Hanbali. Nampak? Ulama-ulama hadis, mereka hafal hadis, mereka tak boleh keluarkan hukum dalam hadis. Datang Imam Syafi'i keluarkan hukum, satu hadis 10 hukum keluar. Itu yang kata Imam Hanbali, kana ashabul hadisu rukun. Adalah ulama-ulama hadis sedang tidur. Fa'ai qazahum Syafi'i, membangunkan mereka daripada tidur oleh Imam Syafi'i. Maksudnya mereka hanya hafal hadis beratus ribu, tapi hukum yang ada dalam tu Imam Syafi'i buat keluar. Nampak? Mana hebatnya Muhammad bin Idris ni. Dah.